Datuk Seri Anwar Ibrahim mahu setiap projek dalam pelan induk kerjasama awam swasta PIKAS diterapkan prinsip tata kelola yang tetap, tegas dan tidak bertolak ansur. Perdana Menteri berkata sebarang projek penswastaan perlu mengambil kira tiga perkara utama iaitu kadar upah, perumahan dan aspek pendidikan anak pekerja. Pertama, dalam projek-projek yang dalam pelan PIKAS ini, kerjasama awam dan swasta mesti diterapkan melalui prinsip tata kelola yang tetap, tegas dan tidak bertolak ansur. Dan keduanya, mesti memikirkan soal keluarga yang mampu mendirikan syarikat itu. Dan keperluan keluarga maknanya kadar upah, perumahan mereka dan pendidikan selain daripada kesihatan dan lain-lain mengikut kadar dan keupayaan syarikat. Ini dia keistimewaan dalam konsep, apalagi harus diperkukuh dalam konsep madani ini. Ya. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis peluncuran Pelan Induk Kerjasama Awam Swasta PIKAS 2030 di Cyberjaya pada 9 September. Hadir sama Ketua Seterusnya Negara Tan Sri Shamsul Azri Abu Bakar dan Ketua Pengarah Unit Kerjasama Awam Swasta UKAS Muhammad Razman Abu Samah. Anwar mengakui sejak kerjasama awam swasta PPP dilaksanakan pada 1991, banyak pelan dilakar ketika beliau menjadi timbalan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan, namun banyak perlu diperbaiki dari segi tata kelola. Daripada 510 projek PPP dilaksanakan setakat ini, tegasnya sebahagian besar mengikut kaedah yang ketat, namun ada yang menunjukkan kelemahan kerana tidak diselaras mengikut kaedah ditetapkan. Beliau yang juga Menteri Kewangan menegaskan perubahan mesti dilakukan dari segi cara dan kaedah jika mahu bersama menjadi penyumbang utama dan tenaga penggerak untuk menjayakan Malaysia baharu yang berpotensi menjadi hebat serta maju. Jika semua perkara yang dibangkitkan itu diberi penekanan, Perdana Menteri yakin konsep madani memberi makna jelas kepada ekonomi yang prihatin serta mampan kerana ia bukan sekadar dari aspek keuntungan dan kelestarian.